Proses kempen pilihan raya kecil Sandakan semakin dirasai. Selain daripada beberapa pemimpin peringkat pusat turun berkempen, isu-isu peraturan pilihan raya turut menyulam hari ke-6 PRK Sandakan. Dan kita terus saja langsung dari Sandakan Sabah. Kita bersama dengan Haris Ashraf Hasnan yang telah pun bersedia untuk laporan mengenai PRK Sandakan ini. Ashraf, silakan. Baik, terima kasih Nisa. Dan seperti yang Nisa maklumkan, beberapa pemimpin di peringkat nasional telah pun mula berkempen berbaki lebih kurang dalam 8-9 hari lagi berkenaan ataupun sepanjang 14 hari tempoh berkempen yang ditetapkan oleh SPR ini. Di mana antara yang hadir termasuklah Dato' Darrel Lay King, iaitu pemimpin daripada Parti Warisan yang juga Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Dan selain daripada itu, pengarah komunikasi Parti Amanah Negara Khalid Abdul Samad juga hadir. Dan pada sebelah pagi tadi saya sempat bersama dengan beliau dalam satu program di mana antara yang disampaikan oleh beliau termasuklah harapannya dan juga mesej kepada calon bebas yang juga bekas pengerusi amanah di Sabah ini, iaitu Hamzah Abdullah, supaya jangan menggunakan nama Parti Amanah untuk kepentingannya dalam berkempen. Kita dengarkan apa yang dikatakan oleh YB Khalid Abdul Samad tadi. Kita hormati sikapnya, mau keluar daripada amanah, mau bertanding sebagai calon bebas, itu hak dia. Ya, tetapi jangan keluarkan kenyataan-kenyataan yang mengelirukan, itu tidak adil. Ya, lebih-lebih lagi bagi Parti Amanah. Ya. So, Parti Amanah sekali lagi menegaskan, kita bersama dengan Vivian Wong, dengan DAP, kita tidak anggap PAP itu sebagai musuh bagi orang Islam ataupun orang Melayu, itu hanya mainan politik yang laku di mungkin di Semenanjung. Kita harap di Sabah ianya tidak menjadi satu isu yang ataupun satu hujah yang diterima oleh warga Sandakan di Sabah ini. Selain daripada boleh dikatakan pergeseran sedikit di antara Parti Amanah Negara dan juga calon bebas Hamzah Abdullah itu, pastinya antara perkara lain termasuklah berkenaan dengan isu salah guna dari segi peraturan yang ditetapkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya, di mana Parti Bersatu Sabah PBS sebenarnya mempertahankan tindakan mereka untuk menaikkan papan iklan yang didakwa berunsur mengaibkan Parti DAP pada Pilihan Raya Kecil Sandakan ini, di mana Timbalan Presiden PBS Dato' Dr. Yee Moh Chai mempersoal mengapa SPR bertindak menurunkan papan iklan yang memuatkan petikan laporan berita dari sebuah stesen televisyen, di mana papan iklan tersebut sebenarnya memaparkan wajah Menteri Kewangan Lim Guan Eng beserta caption yang menyatakan beliau tidak akan mengetengahkan isu kekurangan parkir di Hospital Sandakan sekiranya calon DAP Vivian Wong tewas pada PRK tersebut. Dan apa kata kita dengarkan apa yang dikatakan oleh Dato' Dr. Yee Moh Chai pasca pertemuan bersama dengan pihak SPR pada sebelah petang tadi. And the billboard, the content of that was basically a screenshot of a particular news program from a particular television station, whereby the caption on the screen itself mentioned the statement of the Minister of Minister of Finance and also the Secretary General of DAP, who has got a challenge contesting in this particular by-election. Okay? And the statement was very simple. It relates to the shortage of car park in the hospital in Sandakan. And the rest, of course, as you know, you can fill it up. And we have put down at the bottom the particular statement, which basically consists of only 5 Chinese words. Dan antara lain sebenarnya beliau ada bertemu dengan pegawai pengurus pilihan raya PRK Sandakan Muhammad Hamsan Awang Supain pada sebelah petang, dan di mana kira-kira jam 5 ataupun 6 lebih kurang jam 5 petang tadi sebenarnya beliau ada dipanggil untuk memberi keterangan kepada pihak polis berhubung dengan tindakan parti itu menaikkan poster. Dan pastinya beberapa lagi isu-isu lain akan terus dibawa oleh
oleh saya Ashraf Hasnan bersama dengan jurukamera Sujen dari Sandakan ini berkenaan dengan perkembangan dari semasa ke semasa pilihan raya kecil Sandakan ini. Dan pastikan anda terus bersama dengan Esra Awani dan salurkan cerita-cerita menarik berkenaan dengan Sandakan ini untuk kami highlight, kami bawakan kepada anda dan juga mencari penyelesaian berkenaan dengan isu-isu rakyat. Dan sekian saja dahulu lintas langsung dari Sandakan ini, kembali bersama dengan Nisa di Bukit Kewangan, Kuala Lumpur. Nisa. Baik, terima kasih Ashraf Hasnan dengan laporannya langsung dari Sandakan melalui PRK Sandakan Sabah.